di media sosial video pergaduhan sekumpulan remaja yang dikatakan berlaku di Pandan Indah, Selangor. Untuk butiran lanjut mengenai kes ini, kita bersama Assistant Commissioner Polis Tuan Muhammad Farouk bin Ishak, Ketua Polis Daerah Ampang Jaya yang berada di talian. Saya ingin maklumkan satu kejadian yang telah tular di media sosial adalah berkaitan satu kes merosoh melibatkan tag geng di Lembah Jaya, Pandan Indah, Ampang Jaya. Pada 28/12/2020, jam lebih kurang 10.30 malam, pihak polis dari bahagian siasatan jenayah IPD Ampang Jaya telah terserempak dengan sekumpulan orang lelaki dalam keadaan yang mencurigakan. Kumpulan ini disyaki terlibat dalam satu pergaduhan di kawasan kedai makan Jalan 4/33 Pandan Indah, Selangor. Pihak polis terus ambil tindakan dan telah membuat tangkapan seramai 15 lelaki yang berumur lingkungan 17 hingga 35 tahun, dan tangkapan susulan telah dibuat ke atas 2 lagi lelaki dan menjadikan jumlah tangkapan hingga kini seramai 17 orang. Kesemua tangkapan adalah merupakan warga negara tempatan. 4 orang daripada tangkapan yang dibuat mempunyai rekod lampau dan dalam kes curi dan merosoh, manakala salah seorang daripada suspek juga pernah ditahan di bawah Akta Pencegahan Jenayah, iaitu POKA. Berdasarkan hasil siasatan awal, pihak saya percaya dua kumpulan ini terlibat dalam pergaduhan bermula di kawasan Lembah Jaya dan terus membawa ke kawasan tempat tangkapan, iaitu di hadapan sebuah restoran di Pandan Indah. Suspek dalam pergaduhan menggunakan senjata kayu dan helmet. Punca kejadian dipercayai adalah punca daripada perebutan kawasan. Pihak polis juga dalam usaha yang giat untuk mengesan dan menangkap suspek lain yang masih bebas. Dalam kes ini terdapat 5 orang suspek mengalami kecederaan di kepala dan luka di badan, telah mendapat rawatan sebagai pesakit luar. Salah seorang dari suspek telah ditahan di ward Hospital Ampang untuk rawatan lanjut. Kesemua suspek telah ditahan reman selama 4 hari bermula 29 hari bulan 12 2020 hingga 1 Januari 2021. Kes ini diklasifikasikan di bawah Seksyen 148 Kanun Keseksaan, iaitu merosoh. Jika sabit kesalahan, mereka semua boleh dikenakan penjara selama tempoh 5 tahun dengan denda atau kedua-duanya sekali. Selain itu, tindakan alternatif di bawah Akta Pencegahan Jenayah ataupun POKA juga boleh dikenakan kepada mana-mana individu yang terlibat dengan sebarang kegiatan kongsi gelap atau kumpulan jenayah terancang. Maka saya merayu kepada orang ramai, jangan mengambil tindakan sendiri dan membelakangkan undang-undang. Terima kasih. Sebagai sebuah negara yang terkenal dengan budaya yang bersatu padu, marilah sama-sama kita memupuk nilai-nilai murni agar bumi Malaysia kekal harmoni. Bersama, kita mencegah jenayah. Kalau bukan kita, siapa lagi? Bersama, kita mencegah jenayah. Kalau bukan kita, siapa lagi?